بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 3 hari bulan 11 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al azkarun nawawi al azkar an nawawi kitab zikir-zikir yang dikumpul oleh Al Imam Al Hafiz Al Nawawi rahimahullahu taala rahmatan wasi'. Kita dah masuk ke bab Kitab Azkaril Akli wa Syurbi. Kitab yang mengumpulkan bacaan dan adab-adab makan dan minum. sambungan kita bab yang ke-192 Babu la ya'imu ta'am wa syarab Bab Tengok dalam terjemahan dia Muka surat 427 Nombor 4 Bab Tidak boleh menghina Mencela Makanan dan minuman Ini adab Islam Kita tak suka Tak makan Kalau suka silakan قال النووي رحمه الله تعالى 3639 روين في كتاب أصل حدث 639. في ترجمة 631. روينا في صحيح البخاري ومسلم أن أبي هريرة رضي الله عنه قال ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قدت إن اشتهاها أكله وإن كرهه تركه Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menghina menghina atau mencemuh makanan sedikit pun. Itu pangan Nabi, dia tak hina, dia tak cemuh makanan. Apabila Nabi sallallahu suka, kalau dia suka, dia makan. Tetapi kalau dia tak suka, dia tak makan. Dia tak kata apa, tak kata, oh tak sedap Nak sedap apa Dia panggil apa ni Orang oh, yang orang ni, mi apa ni Lori garam tumpah sini ha, Masih lah tu ha, Jadi dia tak cemuh makanan, dia suka dia makan Dia tak suka dia tinggalkan Wa fi riwayati muslim Ha, tengok. Wa illam yashtahihi sakata. Apabila dia tak suka, dia diam, tak kata apa. Orang lain makan, dia tak suka, dia diam. Sebab ada jenis-jenis makanan Nabi tak suka kerana beberapa sebab. Tulis ni panjang. Nabi tak suka kepada makanan beberapa sebab. Sebab yang pertama kerana bau. Makanan itu berbau. Seperti daun bawang ke, makanan Lepas kita makan tu bau. Maka dia tak suka tu. Kenapa? Sebab Nabi kata, Nabi salah bagi tahu dia ni sentiasa bercakap. Kadang-kadang Jibril datang. Jibril buat wahyu, Jibril ni malaikat dia tak suka bau busuk. Tak suka bau busuk. Ha, ya, jadi orang-orang yang merokok tu payahlah Jibril nak duduk kat dia. Malaikat nak duduk kat dia. Sebab dia merokok, bau dia busuk, tak mau malaikat dia jibril pun malaikat mana-manalah kecuali mereka malaikat, malaikat ndoleh apa ni amalan atur ah, dia tak kira Bangun busuk ke buat duduk mana pun dia pergi sebab anak dia nak tulis nak catat yang kedua nabi tak suka benda tu tak biasa makan nanti kita akan tengok nanti hadis top ha, dia tak suka nak aku tak biasa makan benda ni aku tak suka dia tak makan dia diam tidak haram tapi bukan makan biasa dia makanan tak ada di Mekah di kampung dia satu lagi Nabi tak akan makan kalau benda itu tidak jelas dia panggil syubhat benda ni halal ke haram bagi dia maka dia tak makan itu kita kena tengoklah. tapi kita pun tapi kalau dia tak makan benda yang biasa-biasa Nabi diam ada kalanya dia beritahu sebab supaya orang sebelah Hak makan sekali tidak susah hati Kenapa Nabi tak makan ha, Tengok hadis Hadis 632 Qalan Nawawi Kami riwayatkan dalam sunan Abi Dawud Wa Tirmizi Dan Ibn Majah Dari Hul ha, Dia punya nama orang ni Rawi dia nama Hul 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 Dengan Ha' Tulis awal dengan ha hak hul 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 at-ta'i gelar dia Abu Qubaisah Abu Qubaisah hul ha lam ba ha payah juga tu Tak raja tak ada dengar orang nama hul gini dikata bi ha wa iskanil lam hul ha bagilah hul seorang sahabat dia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang diberitahu oleh seorang. Orang itu beritahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sa'alahu rajulun inna min at-ta'ami ta'aman atharraju minhu. Dia kata ada sejenis makanan saya tak suka. Macam mana Rasulullah? Maka Nabi sallallahu bagi tahu la yatahallajanna fi sadrika shay'un dara'at bihin nasraniyah Jangan pernah ada keraguan sedikit pun di hatimu sehingga engkau menyerupai kaum Nasrani. Jadi apa dia hmm. Jadi kalau makan kita tu makan dimakan oleh orang kafir contohnya makan oleh orang kafir. Jadi kalau kita tak suka dengan sebab tu boleh. Jadi imam hadis ni tanda hadis tu darjat dia hasan, hasanun Lighairihi ghairihi hasanun maknanya dia tu tapi dia boleh naik darjat hasan li cuma hadis ni tidak dihurai panjang hmm, tidak dihurai panjang apa dia maksudnya nak iman awi hurai panjang tapi dari sudut uh, sudut tulisan ya tahallajanna au ya tahallajanna Ya tahallajana au ya tahallajana Dia kata Artinya jangan sampai ada keraguan Maknanya makan ni Kalau kita ada kita ragu Tak usah makan Kalau kita ada ragu Kita ragu pada makan ni Jangan jangan makan Eh halal ke tak halal ni Eh tak pasti Tak usah makan Tapi jangan was-was Setengah orang tu was-was lebih dia tak makan ayam. Sebab tak tahu ayam ni mari mana. Sedangkan pak cik depan rumah dia tu Pak Haji tu sembelih. Ini wasuah nama dia. Ayam makan apa ke apa. Mun tak tahu kalau susah sangat, Mungkin belah dia lah ayam tu. Nah. Bagi makan nasi hari-hari. Kurung ayam tu. Nah, jadi kita jangan waswah sampai mereka itu. Tapi kalau ada waswas, tinggalkan. Sekarang ni timbul isu waswas. Dia gini ya sebenarnya. Anda duk perhati tengok atas kebiasaan. Bila orang ni biasa makan di kedai orang bukan Islam. Boleh kata kafir ke? Tak boleh kata. Sekarang ni insensiti. Kedai kafir. Ah tak boleh. Non muslim. Ha selo sikit tak? Bila dia biasa kedai makan orang bukan Islam, dah terbiasa dah air yang dibuat oleh tangan yang tak pernah mandi junub. Tak pernah baca selawat atau bismillah, jadi dia rasa lazat waktu tu. Oh, mau ini masuk duk baca selawat, duk baca Fatihah ni kurang manis. Sebab lidah dia dah biasa dengan benda tu. Ustaz cakap baik, baik. Ada logo halal. Eh, logo halal tu dari sudut dari sudut bahan-bahan. Ayam dia beli di kedai orang Islam sembelih. Daging pun beli di kedai orang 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 Islam sembelih. Dia tak campur arak tapi pembuat tu sendiri tak pernah baca bismillah. Tak pernah mandi junub Mungkin capu-capu juga sikit-sikit Makan dia tu Jadi kita kata Tapi begitulah Payah sikit nak buat bandingan ni Takut sensitif Orang yang dah biasa Gini kita kata Orang yang dah biasa makan ni hok, ha, Disediakan oleh non muslim Lidah dia akan manis ni eh dengan, dengan makannya orang itu. kedai orang Islam ni tak sedap. Lecah. Hmm, tawa tak cukup apa ni taste dia bahasa apa taste dia kata rasa dia tak tak manis macam-macam jadi kita lidah kita kaum muslim biasa-biasa kalah dengan makanan di kedai-kedai orang Islam kedai orang Islam kita pilih lah juga tengok orang solat ya perempuan juga tutup aurat ni mari hop kembali kata mari, mari makan makannya oh, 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 pakai yang lebih pada ibu sia orang Islam tanya nama bunyi Melayu. Tapi pakaian dia pakai pakaian buka orang Islam. Kalau pergi makan kedai kapi betul, lain pula. Enggak dia dia kapi. Jadi kita pilih-pilih sikit. Tempat-tempat nak makan tu biar. Jangan ada keraguan dalam hidup kita. Tapi terlalu ragu jadi waswah lah. Lima. Babu jawazi qawlihi la ashtahi hadha ta'am أو معتد تأكله ونحو ذلك إذا دعت إليه حاجة boleh kita kata saya tak suka makanan ni Eh mari kita makan benda ni Maaf saya tak suka Saya suka benda lain Tak apa Itu tidak mengaibkan Itu kita nyata uh, Cita rasa kita Contohnya kawan ni nak ajak makan Kedah mie lah kita kata tak. Nak, Dia nak makan mie Mi ke apa, -apa yang sedap Eh? Mi contoh. Dia dia kata, eh aku tak suka mi bandu. Aku suka mi Malaysia. Bandu itu Indonesia. Contoh lah tak? Ha, jadi, itu tak ada masalah. Sebab dia menyatakan dia suka jenis ni. Dia bukan, bukan mengaib. Ha, yang tak bolehnya, dia celah makannya. Ha, tak boleh. Ya, jadi kalau kita nyatakan saya suka benda ni, suka benda ni, itu tidak mengapa. Ataupun tu akalu dia kata aku tak biasa makan benda ni contohnya orang orang luar mari ke kelantan kita orang kelantan ni nak jamu dia makan budu nah oi oh sedak ni budu cerita durian huf mak mertua lalu di belakang tak nampak nah, betul tak oi oh, dia kata no tak boleh saya tak biasa makan durian tak biasa makan budu nah, dia biasa makan cencaluk contohnya nah, itu tak ada masalah ini, ini tidak tidak menamakan mengaitkan makanan. Tapi syaratnya izah Kalau kita perlu bagi tahu. Dalih dia mana? Tengok hadis 633. Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim. Daripada Khalid Ibn Walid. radhiyallahu anhu. Dalam hadis tentang Dab. Eh kenal kau Dab? Mereka tengok. Tak aje. Tengok gambar adalah, ha, ngaku tu. Tengok dok sungguh kau Tengok gambar. Tengok internet. Kau tengok hati. Jaga nak tengok dok jaga ada sini. Bukan bukan hayawan negeri kita. Hayawan di pada pasir di Madinah ramai. Kalau di Riyadh ramai banyak. Nah, dia ada kawasan kawasan dia. Dok. Dok ni kalau tengok rupa dia macam biawak. Tapi dia bukan bewok, dia, dia dia tak ada lidah jelai-jelai tak ada. Lidah dia macam lidah kambing gitu. Sedap kalau kita makan. Ana mula-mula siapa Madinah tu kawan-kawan pelajar buat sup dop. Oh, makan kita. Jadi. Mana weh, nak terah. Terah sekali. Oh, jangan. Kita kena terah belak. Kau kita jangan nak makan hok plate belak Baru kita boleh cerita. Tengok aku ni pak tua boleh cerita makan dop. Kalau tak pernah makan, pak lah ni pun tak nak tak nak cabar pokok awak dah. Duk semua, tak ada makan hak mukaddi ustaz. Duduk nak giarak kita mau tak pakai Kita kena tera juga. Jadi Nabi SAW alaihi wasallam makan bukan nabi dalam hidangan nabi SAW alaihi wasallam mashwiyan dok panggang. Fuh sedapnya. BBQ dok. Oh. Apa jadi? Ketika itu beberapa orang sahabat menghidangkannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi tengok nampak bakar sedap Nabi pohlo tangan nak ambil jadi sahabat ni kata ha huwa dhab ya Rasulullah ini dhab ni so dhab apa jadi farafa arayadahu subhanallah Nabi kita tarik balik tangan tak dia ambil faqala khalid khalid kata, kata haramud dhab haram ke Rasulullah dhab ni Nabi kata lak Walakin lam yakun bi ardi fa ajiduni aafu. Oleh kerana haiwan ni tak tak banyak di negeri aku, di Mekah ni tak tak ramai benda ni, tak jadi satu fenomena orang makan dab. Sehingga aku rasa tak lalu nak makan. Jadi tak salah. Kita ada makanan halal tapi kita tak lalu makan. Kalau dekatnya kita, dekatnya kita sikit. Arnab. Ha siapa dia? makan arnak? Angkat tangan nak ya? Bodoh ni kau mau belako ni. Asal asal ada. Ya Patah jopo ada. Ya Setengah orang makan arnak dia kembali pipi. Pasal apa? Ingat ke miau? Da? Ingat ke kucing belah rumah tu macam kucing. Ah, arnak sedap. jadi arnak Sebab tu dia kalau kita makan sate arnak tak nampak rupa dia. Da? Lepas makan oh sate tu. Ui. Padah sedap. Ha, maha berapa ya sepatah arnak? Tak. Maha daripada kambing. Ha, sekali. Nanti balik cuti wajak ke Abah, makan arnak Abah sekali. Tak. Jangan beli banyak, terah se dua dulu. Kalau rasa sedap baru tambah. Dia kalau tak tahu, boleh makan apa-apa pun. Tapi kalau tahu tu, ingat kau rupa dia arnak tu. Ingat kau kawan-kawan di belakang rumah. Ha, arnak ni. Orang boleh makan arnak, dia bisa dia. Kita boleh makan belakang, Alhamdulillah ha, Makan arnab Tapi orang tak biasa tak boleh makan orang, Ni muslimat kita ni kambi tak makan setengah Oh tak boleh makan kambi ha, <laughs> Makan kambi Rugi Di atas dunia ni tak makan benda-benda Allah Ta'ala halalkan untuk kita Rugi tak rugi Tapi kalau kita tak biasa tak ada masalah Nabi kata Aku tak biasa Tak ada di, di ardi qawmi Tak banyak orang makan di Mekah Bismillah makan benda tu halal jadi ada benda halal kalau kita tak boleh makan tidak salah sebab dia orang oh, panggil per, Perasaan ini kebiasaan kita, kebiasaan kita. Ha. 194 babu <persimut> madhil <memaci> <men> akli ah, at-ta'am allazi ya'kulu minhu. Ha. Apa? Madhil akil. Akil ada di panjang atas. Bab orang yang memakan makanan memuji makanan. Bila kita makan makannya kalau sedap kita puji. Boleh ke tak boleh? 534 kami riwayatkan dalam sahih Muslim daripada Jabir radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta kuah Anna Nabi sa'ala al-udma. Nabi tanya keluarga dia, ada lauk apa? Udma tu mana lauk? Lauk nak makan dengan roti. faqalu ma indana illa khall keluarga dia kata tak ada tak ada makan tak ada tak ada pencicah Allah kecuali cuka cuka buat daripada tamar sekarang ni orang jual viral sekarang ni cuka kurma lah jadi makanan diet makanan dikatakan makanan sunnah lah sebab nabi makan lalu baginda sallallahu mimtanya dan memakannya Kemudian Nabi bersabda nikmal udmu al khal nikmal udmu al khal. Nabi kata sebaik-baik kuah pencicah roti kita malam ni cuka sebaik-baik makan lauk kita ni cuka. Sebab sebab apa? Sebab apa? Sebab itu ya yang ada. Tulis itu. Kita kalau balik rumah contohnya, mak kita kata malam ni tak ada makanan kecuali ada nasi goreng ikan kering Kuah singgah Mereka jangan cebek pula Allah oh, orang tua ni malah eh. Allah oh, tahu dia nak balik jauh tak masuk Tidak Kita boleh kata Ni'mal Ni'mal Al-Udim Kau boleh kata Sama kula Ya bisa ha. Sebaik maik makan ni Ikat kering Kita puji mak kita Puji makan ni kita Ni'mat Berapa ramai orang makan laut, ikan kering Menambah-nambah nasi Anak-anak tambah majlis besar-besar bufet utama apa eh ujung ni kek dia pasal apa itu cita rasa orang orang yang nak masin dia cari kekeri orang darah tinggi jangan duduk dekat cari penyakit jadi bukan makna tulis belok-belok sikit penjual-penjual kha duduk-duduk jajah hari ni inilah makanan nabi ni bukan makanan rutin dia saja cuba kata di para sahabat dalam dalam syarah dia kata tak ada makan ni tak ada makan ni kecuali khal cuka yang dia ada maka nabi kata nikmal udmul sebaik-baik makanan kita ni cuka sebab tak ada hal lain jadi kita pun ini adab bila kita pergi balik rumah ada itu je makanan kita kata alhamdulillah nikmat orang lain tak ada makanan pun nah berapa ramai orang ikat perut tak ada makanan kita ada makanan walaupun kurang selesa tapi kita makan dengan muka senyum dan kita puji makanan yang kita makan kita kata inilah nikmat inilah rezeki yang Allah beri untuk kita hari ini suka tak suka lebih-lebih lagi anak-anak yang duduk membesar di asrama ni makan di kantin jangan cemuh makanan kantin hari ini mak kita masuk ke apa kantin tak nah, mak ke mak ke masuk kantin apa kita tengok Allah pinggir boleh masuk ni kita alhamdulillah sebaik-baik makanan kita hot ni boleh kata kita itu tanda bersyukur kepada Allah Azza wa Ha mau nak sedap. Nanti cuti balik suruh ayah pergi beli pergi carilah. Kedah tiga rasa, empat rasa, makailah apa yang kamu nak. Tapi yang ada depan kita ni kita puji kerana itulah rezeki kita hari ini. Wadah. Ha tulis sini. Ha, jadi penjual-penjual ni dia sukalah guna hadis ni. Tapi hadis ni kita kena tengok dia panggil sebab uru hadis. Sebab datang hadis, sebab tu yang makannya dia, ada makan Nabi puji, makan yang kita ada cerita puji makanan hak isteri buat, kita tak asy ular. Pak pelajar ngada. Minggu lepas dak. Nah, tak boleh tak boleh acak-acak. Baik, kita berpindah kepada uh, bab 195. Babu ma yaqulu man hadarata'am wa huwa saim idza lam yufṭir. Ha ini penting ni. Bab doa orang berpuasa semasa menghadiri jamuan. Ha. Kita puasa sunat. Puasa wajib Ramadan tak ada orang yang bincang. Puasa sunat. Betul hari ni hari Khamis. Hari Khamis ni hari kita puasa lah. Tapi ada jemputan kenduri. Jirai ke kawan panggil. Kena pergi tak pergi? Kena pergi. Jangan tak pergi. ni setengah orang Tak pergi lah. Ya, saya puasa lah. Khatak. Bila iza du'i ta fa'ajib. Dalam hadis kata apabila dipanggil kita kena pergi. Kalau kita mampu nak Saya puasa Eh puasa tidak menghalang awak untuk hadir majlis Sebab tu rumah suka tak suka kita mari Suka Pasal tu lah kita kalau orang panggil Orang miskin ke orang kaya ke Jeput Kalau kita ada peluang kita akan hadir Nabi pun hadir Orang kaya panggil orang miskin dia pergi belakang Kalau kita puasa Kena hadir Jawabnya kena hadir Puasa tidak menghalang awak Menghadiri majlis sahabat Tengok Nabi kata apa kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda iza du'iya ahadukum falyujib dengar apabila seorang kamu diundang dijemput untuk hadir ke mana majlis makan kamu hendaklah dia datang kita kena pergi fa in kana sa'iman falyusalli kalau dia puasa falyusalli awey nak terjemah apa? Apa makna yusalli? Salah yusalli? Ha? Semayah? Eh? Ha, apa tu? Makna doa. As-salah. Tadi tadi hadis kita bawah fa-inna salataka sakanulah. Salat dengan makna doa. Fal yusalli. Kita pergi doakan kepada tuan rumah. Semoga Allah Ta'ala berkat. Allah Ta'ala bahagiakan keluarga pengantin ni bahagia mereka sampai ke beranak cucu sampai ke mati sampai ke syurga kita doakan. Doa orang puasa lagi mustajab, lagi elok. Wa in kana muftiran falyat'am. Kalau dia tak puasa, makan. Maknanya puasa tidak menghalang kita untuk hadir majlis. Ingat tu, SOP puasa kena hadir. Cuma eh uh, para ulama mengatakan erti solah di sini dengan mana mendoakan. Ha, jadi ni. Hadis ni sambung dengan hadis yang kedua tu. Hadis tadi dalam Bukhari, Muslim, dalam Muslim mana hadis sahih? Tak sedut fikir sebut Muslim sahih. Hadis yang kedua kami riwayatkan dalam kitab Ibnu Sunni dan lainnya dengan lafaz fa in kana muftiran falyakul terbalik ni. Kalau dia tak puasa dia makan wa in kana saiman da'alahu bil barakah. Kalau dia berpuasa, doalah kepada tuan rumah, kepada keluarga dia dengan keberkatan. Mudah-mudahan Allah Taala berkat majlis hawa, Allah Taala berkatlah majlis kita ni, pengantin kita ni, siapa-siapa yang kita nak kita buat kenduri kerana dia berkat. Tulis hadis ini sahih. Hadis ini sahih. Apa maksud? Ha, nah, jadi kita bila kita puasa kita pergi rumah orang cuma satu je ya, tip Abu Anah beri tulis itu. Tulis awal. Kalau kita puasa jangan lupa bawa tapuai. Ha, bawa bekah lah sikit tak. Salah dengan tuan rumah tu. Eh, hey, saya makan, saya makan. Maaf lah. Saya datang ni kerana meraihkan majlis. Nak jumpa sahabat-sahabat sambil-sambil buah. Tapi saya puasa. Ha, saya puasa. Tuan rumah tak puas hati nak buat. Tak, macam tak puas hati. Allah. Kita boking sebulan dah jepuk ni. Puasa juga hari ni. Tak ada masalah bawa dah tapoi atas kereta. Ha, cedik tak cedik kita? Cedik. Hola lagi, tu rumah kita ambil dia ya. nak banyak mana? Kena bagi tahu. Orang rumah puasa juga. Isteri puasa juga. Baru dia benar ambil dua orang baru kita ambil dua orang. Kalau tidak, kita ambil seorang je. Sebab walimah tak boleh ambil lebih daripada banyak-banyak tak boleh. Ini setengah orang masyarakat kita hari ni pergi tempat walimah bersusur pinggir awak balik. Lah, tuamul Walimah dimakan di situ kecuali diizin oleh tuan rumah untuk bawa balik, balik masyarakat kita ni pelik lah kalau kita buat kenduri apa-apa penuh tangan ni pakat susu buat balik, jangan, kena minta izin bawa balik, sebab tuan rumah kata, jemput rumah saya minggu depan punggah makan ni, tak apa ni ada jemput untuk makan ke untuk punggah? untuk makan kenapa awak punggah? Ha, ini kena belajar adab. Ini setengah-setengah masyarakat orang kampung ni tak pandai adab. Dia pun habis. Oh, ini untuk suami dia, ini untuk anak dia, ini cucu dia. dia. Habis orang dia akap belakang. Kalau kita macam tu baiklah aku pergi masuk rumahmu selalu. Ha, seneng -seneng Jadi kita kena belajar adab. Jangan ambil orang tanpa izin. Jangan ambil orang tanpa izin. Ha. Sama juga kalau kita buat majlis ni. Tuan, tuan kata seorang boleh ambil seketul ya, ayam. Tak boleh ambil dua. Jadi pasal itulah kita tak boleh perketatkan undang-undang. Kalau tidak nanya kalau pelajar-pelajar kita ni ambil lebih, maka dia ambil hak orang. Itu bahaya. Baiklah. Uh, jelaslah kepada kita, itu ada orang berpuasa. Kita sambung lagi. Uh, 196. Babu ma ha, man du'ya li ta'amin iza tabi'ahu gairu. Ini penting ni. Ini bab apa yang kita nak ucapkan apabila diundang kita diundang untuk makan tapi bersama dengan kita orang yang tidak diundang tetamu tidak diundang ada tak contohnya kita sorang diundang ke majlis tapi kita lepas pada ni kita nak pergi ke tempat lain jadi kita bawa kawan tak kereta bawa kawan kita bawa siapa-siapalah jadi bila sampai sampai ke rumah Jangan turun lagi kawan. Tunggu atas kereta Kita seorang baru turun. Tengok hadis. Hadis 637. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Pelajar-pelajar kalau punya Sahih Bukhari Muslim jangan nak tanya lah Sahih kata. Ni ada orang datang mari posta kita. Dia tulis tu, hadis riwayat Muslim. Dia tanya Sahih kata ustaz. Eh kata dah Sahih Muslim, tak Muslim Sahih dah tu. Cuma kadang-kadang orang tu Muslim mana tak tahu. Dia pakai gomoh gitu ya. Ada juga. Jadi tipu. Dia kata hadis riwayat Bukhari pada hadis palsu. Kita cari-cari dalam kitab Bukhari tak jumpa. Rupanya Pakcik Bukhari hendak jual kepuk, apa dibeli beli pok kapur dia. Ha dia juga jenis. Jadi ha jenis ni dia panggil hadis palsu ni. Ha tu mana kita nak pastikan benar ke tidak apa yang di yang dinukilkan itu tak apa. Uh, dari Abu Mas'ud Al-Ansari dia berkata. Ha dengar ni. Seorang datang mengundang Nabi SAW untuk makan bersama lima orang Dengan makanan yang telah disiapkannya Jadi orang ajak Nabi SAW Rasulullah Lima orang sahabat ni jemput laka makan rumah saya Lima orang jemput Namun ada seorang ikut mereka Nabi berjalan mari seorang ikut laka yang tidak diundang Jadi enam orang Enam orang lebih seorang ketika orang ketika orang itu sampai di pintu Nabi sampai di pintu rumah kawan tu Nabi tak masuk. Nabi minta izin dulu. Nabi kata tuan rumah inna hadza tabana. Saudara kita ni yang keenam. Awak ajak 5 tadi kan. Khor ni seorang ni dia ikut sekali. Fa in syi ta'zanalah. Kalau mo izin dia masuk sekali kita masuk wa in kalau mu tak izin aku suruh dia balik ha, dengar ni ini penting sebab tak boleh kita masuk rumah orang, -orang tanpa tanpa izin kita yakin lah tuan rumah tu akan izin lebih-lebih lagi yang mari sekali dengan Nabi tak kata izin bal azan azan kata Tua rumah saya izin ke dia pun masuk sekali ha, jadi ini kita kena ingat kalau kita pergi cuma dari sudut uruf Tulis pelajaran Ini penting kalau tidak berat kita Dari sudut uruf Kalau orang jeput jemputan umum Makan ke kahwin ke dia bagi kad Biasa dia jemput apa orang Satu keluarga tak nah, Itu kalau uruf macam tu tak apa Kita pergi sekali dengan keluarga family kita Lima orang anak Lima orang makan tak apa tapi kalau jemputan khas, dia kata ini jemputan khas. Majlis kenduri di hotel, Awak dengan isteri saja boleh mari Tak boleh bawa orang lain Sebab kalau kita pergi Tak ada kerusi Malu kita Dia panggil kesipuan Tahu mana kesipuan Malu kita Sebab tak ada tempat Sengih-sengih kita Akhir sekali kita duduk Pakai pinggir Hanya-hanya awak Ana pernah sekali dijemput Ceramah Ceramah Di hotel Kita kata saya Saya bawa Saya pergi dengan Dengan pembantu saya Driver kita Saya tak boleh bawa kereta jauh-jauh Oh dia kata reba tidak dijemput Kita kata subhanallah Habis reba aku nak pergi makan mana Dia kata maaf lah Jemput dia seorang je. Jadi kita akut Sapa dekat hotel Kita bagi duit ke pembantu kita Kata pergi makan lah mana-mana Nanti dekat nak sudah majlis Aku rosak mari Tunggu bawah Tengok Sapa begitu dia punya protokol Dia panggil protokol ada setengah tempat entah ada masalah biasa uruf gitu kalau kita pergi dengan pembantu kita pembantu masuk sekali lah tapi kalau dia panggil jemput teh khas tak boleh. Seorang je boleh. Sebab kerusi bernombor. Kita pergi tulis nama siar. Abu Anas ini. Tak boleh dua orang lain. Ha. Ya. Ini dia panggil kita tengok pada uruf jemputan. Ini penting. Kalau tidak, penak kita. Oh, pasal itulah bila kita jemput orang. Dengar ni pelajar-pelajar. mak, -mak ayah pelajar kena dengar. Bila kita jemput orang, kita kena kali. Aku jemput orang seribu kak. Seribu kak. Dia dengan isteri dia jadi dua ribu. Betul tak? Mungkin ada anak lagi seorang dua. Jadi kita kena letak satu kak mungkin dalam Minimal tiga orang. Ha, jadi kena buat kena siap makanan 1,500. Ni dok atas kak 1,000. Bagi tahu ke catering 1,000. Pukul tiga tengah hari habis makanan dia marah catering. Buat sikit. Buat sikit apa mau ajak orang ramah. Waktu ajak tak tengok kiri kanan. Nah, Waktu catering buat tak cukup dia marah pada uh, syarikat. Kita kata tak betul awak. Ha, ini baik-baik dengan molek ni. Lo ni kita cakap ni di atas di alam nyata, di alam nyata, di alam suasana yang berlaku sekarang. Ha, ingatlah susah kita. Kalau buat di rumah kita tengok pukul tiga setengah nak habis makan depak, depak lagi masuk dah. Ni kalau buat di di, di, di dewan tak ada gapo. Ha, Ana banyak kali dah pergi dewan. Kalau Lo ni orang train baru ni panggil train baru ni kalau nak kenduri buat di mana? Buat di dewan, tak si buat di rumah dah. Dia tulis dekat kak buku 4 setengah. Kita agak pecuk tu agak. Tapi light merah pun. Rusin takut. Tak ada makan ni. Eh. Hmm, siapa tak buku 4 habis makan ni. Eh. Maaf Ustaz tak habis makan ni. Eh. Dia kata 4 setengah kaya dalam jemputan. Orang mari ramah. Jadi dia nak menyalahkan catering. Kita kata awak salah panggil orang. ni ha, ini setengah orang ni buat buat panggilan lebih. Kemudian dia perlu dia buat ke bawah. Eh? Buat sikit. Ha, ini berat. Mak, maka tu lah kita nasihat kita berpada lah berpada-padalah dalam walimah bila kita buat kenduri orang Arab kata tulis kata-kata Arab mud rijlaka tulislah imlak ni mud rijlaka ala qadri lihafika holo kaki tengok kaislim nah, itu bahasa pepatah Arab kalau pepatah Melayu dia panggil apa beli beli baju ukur badan nah, jangan beli baju besar kira -kira. jangan beli orang kecil tak muat sedah harap juga harap kata Mudrijlaka ala qadri li hafika olah kaki sekadar kais limu kalau kaki limu kecil jangan dah olah banyak gokok sikit kita pun kalau duit tak banyak tak usah dah panggil orang ramai siapa berhutang berhutang kita kata Nabi tak ajar pun suruh berhutang kita tu lebih-lebih nak buat besar siapa mereka berhutang maka kita kata itu menyalahi uh, peraturan satu lagi kenapa nak pergi buat di Dewan Rumah kita besar, depan tangga kita padai kosong. Tak kemah situ. Eh, orang kapo mari ni dua sebab. Sebab yang pertama kerana menyahut seruk menyahut jemputan. Sebab yang kedua dia nak kenal juga rumah. Mana rumah dia ni? Aku berkawan dengan dia 10 tahun dah. Jumpa kedai kopi sok rumah. Rumah tahu mana. Jadi kita pergi Oh ni rumah dia masya-Allah. Nah, nah. kalau lalu pula apa? Ha, ini rumah kawan kita ni. Rumah sahabat kita sini ni. ini tidak. Kalau cuma ada juga orang bisik dikata selo ki Abu Anas eh. Sekarang ni rumah sempit. Rumah lorong siapa kena lipat. Uh, dia panggil apa dia cermin kereta tepi kanan sebab lorong sempit. Rumah besar lorong jalan tak ada. Ini fenomena dalam sebahagian daripada taman-taman perumahan lor ni. Ini kalau kita buat rumah Dia tahu orang nak pakai kereta mana nak ani buat di dewan kita kata makzur. Tapi kalau rumah luas nak buat dewan tu buat apa? Nak nyuh. Nah, nah, jadi kita kata atas niat lah kita tak perhatikan niat orang. Jangan buat jangan salah faham pula. Ha, nah, satu lagi apa dia dipanggil ni? Hak buat pasal kaimah ni pula. Satu buat di kampung. Dia suka benar kalau nak buat kenduri pasal kaimah atas jalan raya. Ada tak berlaku? Bapak pergi pasal atas jalan jalan orang tu. Eh tepi rumah dia tu ada ke lagi ruang-ruang yang ada kosong? Tebahlah gupuk tu tak atas jalan raya jadi jiran sebelah nak lalu kau ni kena pusing jauh dah lah nak kenduri esok hari ni pasal dah esok habis tak buka lagi lusa buat tiga hari kawan tu tak hilang jalan raya jalan raya hak orang bukan hak kemo tulis itu jalan raya hak orang bukan hak kemo hati-hati lah kalau buat kemo juga minta izin dengan jiran tangga kita pagi ni nak kenduri apa pagi tu pasal pukul 5 petang habis kenduri angkat tidak mengganggu ketenteraman awam, tidak mengganggu hak jiran itu di antara hak-hak yang ada dalam walimah. Tapi anda rasa macam satu fenomena lah suka kalau boleh letak letak kemo atau jalan raya. Macam suka pula. ah, ada. Suka weh. Suka sekat jalan okay? orang. Jangan suka. Jauh kita nasihat malam ni. Kita terus kita pergi pula. jangan pergi, jangan pergi rumah. Eh, hey. Kalau kenduri walimah ni kita boleh pergi tanpa tanpa izin, sedap lagi kita makan free. Tak. Kita berjalan tengok ada bunga manggar, eh lapar weh. oh, kena Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tu aku mahu pusing tengok mari mana dia ni. Allah lama tak jumpa eh. Tak tahu siapa dia pakai saya lama dia. Tu aku mahu tak kenal dah. Lama tak jumpa eh. Oh, ya. <laughs> Jadi tu aku mengingat kau tu tamu. Makan selak makan. Gitu, pakai pergi makan. tidak dibenarkan. Walimah mesti dengan jemputan. Kalau kenduri di masjid tengok orang dia makan lagi lah. Itu lain. Kenduri walimah tidak boleh makan tanpa izin. Tengok ni Nabi. Seorang lebih. Nabi kata tanya dulu. Boleh masuk? Boleh. Baru dia bawa masuk. Ha, ingat hati-hati kita. Baik kita pindah kepada bab yang ke-197. Bab wa'zihi wa, wa ta'dibihi ta man fi akli. Bab nasihat Orang yang berperilaku tak baik ketika makan. Ha kita tengok orang makan pelak nasihat. Boleh tak boleh nasihat? Mana dalil? Dalil ni hak Nabi kita ajar. Orang oh, Nabi ajar semua comel belaka. Betul ke tidak? Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Umar bin Abi Salamah. Ha Umar bin Abi Salamah ni kita dah bincang dah dalam siri lepas. Oh ni detail Semalam tak detail. Semalam dia sebut tentang baca bismillah ya. Orang ini dia sebut adab ketika makan. Umar kata, Umar ni siapa? Apa? Umar ni anak tiri Nabi, anak kepada Ummu Salamah. Sewaktu kecil aku pernah tinggal serumah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hidup rumah mak dia lah. Mak Ummu Salamah dia tu, Tanganku sering kali mengholo ke segala makanan yang ada dalam talam. Jadi talam makan dia ambil situ puak dia ambil sini. Nabi duk perhati tengok. Bila Nabi tengok, Nabi kata ya gulam. Hai anak, sambillah baca bismillah dulu. wakul kul bi yaminika, makan dengan tangan kanan. Jangan nak makan tangan kiri. wakul mimma yalik, Makan hidup depanmu Jangan hidup kais-kais habis Ada kau perangai jadi mengaih kat sini Ada Siapa dia Hah? <tuh. tuh. tuh>. Yang hidup sebut nama kata lah makan orang ramai aja hidup kaih lah. Kita makan depan kita Kalau kita nak tu kita kata Allah bagi dia minta Jangan duduk main kais-kais dalam riwayat lain dalam kitab sahih juga disebut suatu hari aku makan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aku makan hampir daripada semua sisi talam. Masya Allah dia ambil sini, ambil sini, ambil. So keliling dia ambil aku. Maka Nabi kata, Kul mimma yali. Umar, Makan hot depanmu. Yang duduk ganya, kata orang kata ganya. Dia makan dalam talam ni. Eh, Makan dalam talam ni kalau kita puak itu puak sini, tangan je puak. Sedap kan nak makan orang. Okay. Eh, tak apa nak lalu ni. Jadi kita kena makan depan kita, ambil sikit-sikit mari tak apa lah. Itu adab. Adab Nabi kita ajar kepada anak tiri dia dan diajar juga kepada kita semua lah. Anak-anak umat Islam ni. 639 kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada uh, nama Jibillah bin Suhaim dengan hak Suhaim Jibilah bin Suhaim Qal Kata Jibilah Kami ditimpa musim kemarau panjang Allahu Akbar Musim kemarau panjang Selama setahun Pada masa pemerintahan Abdullah ibn Zubair Ini Lepas zaman Nabi dah ni Zaman Abdullah bin Zubair Dia memberi kami kurma Ibn Zubair bagi pada rakyat ni Kurma Buah tamar tengah kami makan Abdullah bin Umar lalu di hadapan kami ketika kami makan korma tersebut dia mengatakan la tuqarinu apa makna la tuqarinu jangan kamu makan berganda bilangan apa dia maksud he buah tamar ni sebiji-sebiji kan sebutir-sebutir kita pergi ambil tiga selalu puak ha itu dipanggil ambil lebih kita ambil satu-satu bismillah ambil sebiji makan habis biji pula makan sebab waktu ni waktu gawat waktu kemarau tak ada buah banyak jangan ambil cekok gitu ha fa inna nabiy sallallahu alaihi wasallam naha anil iqran ha jumpa nama dia hari ni ni nama apa ni nama muka ni eh dia nama iqran balihata <laughs> sudah Faedah Nabi narang daripada ikran, sudah ikran. bukan nama dia ni. Nabi kita larang daripada ambil buah lebih daripada sebiji. Ha, ambil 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 cekok kita makan. Lah, itu pelahak nama dia. Ketika buah tak ada. Illa an yasta'zina ar-rajulu akahu kecuali kita minta izin dengan kawan-kawan tu Eh, buah kita ni kecil-kecil lah. Kalau kita ambil 2 3 biji sekali boleh? Okey. Boleh, boleh. Makan. Sebab Nabi tak mau kita berlaku tidak adil. Ungkapan la tuqarinu bermakna janganlah makan dua biji kurma secara bersama dalam satu suapan. Dua biji pun tak boleh apa lagi kalau nak tiga empat biji. Ha ingat ini ingat ni. Pentingnya adab learning tulis ni pelajar. Kalau ni kita nak ajar adab kepada pelajar-pelajar kita ni. Kalau makan bufet, dia panggil bufet ke? Makanan terbuka, Jangan ambil macam pelahak sangat sampai tiga hari tak gemalah tak pernah makan ni. Nampak orang kita ni pelahak ke tidak? Oh dia ambil berlaku. Sapa penuh pinggan. Zalim. Sebab orang mari kemudian agak-agak dah ke tak dah makan ni? Eh? Tak sempat. Mau ambil hak orang nak makan dulu. Sebab sistem apa ni buffet ni kita boleh tawaf Berapa kali boleh? Sistem buffet berapa kali boleh pusing meja? tak ada bilang ke tak kau ada pengawal tu kali lagi ya? awak tiga kali tak ada dah dia pusing ambil senyap-senyap ambil pula ambil pula ambil pula jadi kita letak dulu sikit ambil orang rasa nak makan lepas tu habis ai berasa lagi teringi dia ambil pula sikit ni dok dia bubuh banyak lepas tu ha, lepas tu jamu syaitan ini ini di antara adab yang tengok ni nabi kita Naha anil iqran larang ambil dua biji sekaligus Abu Anas kata sama lah hari yang ini pergi ambil buffet letak dalam pinggan macam tak pakai tiga hari tiga malam pelahap kata orang itu tidak beradab oh tu buffet ustaz saya kalau makan dua mah makan dua mah eh mak kita masak cukup-cukup dua ketul sore ayah adik-adik mah ada berapa sepuluh lapan lapan mak dia masak nebelah ketul Mungkin ambil tiga ha, Itu salah tu. Sebab akal tak cukup orang lain ha, Jadi kita kena belajar adab Jangan duk ambil banyak Walaupun di rumah sendiri Ambil sikit-sikit Rumah kita lagi senang Tak ada orang marah Tak cukup ambil pula Tambah pula Sama juga di buffet ni Anda dok perhati tengok Setengah orang ni Dia ambil pinggir Sapa tiga lapis Pinggir polisterin tu Sapa tiga lapis Buat apa tiga lapis Nak orang pinggir Eh Pinggir orang okay, beli cukup-cukup 300 pinggir Lapis 3 buat apa Sebab dia nak ambil banyak Jangan tomok gitu ha, Jadi kita ambil sikit-sikit Ambil pinggir so pinggir Ambil sikit-sikit mari ambil Tak ada pembaziran Ini tak banyak pembaziran berlaku Kita kata ini satu Amalan syaitan Yang tidak bagus dalam masyarakat kita Yang perlu ditangani Dan dinasihati Mudah-mudahan nasihat kita ni Sampai kepada Ahli-ahli gelojoh ambil makanan yang banyak-banyak atau pelapik pinggir tiga lapis pinggir ambil nak dengar cerita satu tempat kita pergi kenduri depan depan ana depan duduk kita ni dia ambil tiga lapis pinggir tiga tiga lapis kata nak gapo tiga lapis pembazir campur dalam tu apa pun anak bosu kita Ahmad duduk sebelah dia tegur pak cik tu dia kata bapa pun cik ambil tiga ha, Kata padanya budak ya tegur Tak ada korek, tak ada kopok Budak pulak, pasal apa ambil tiga pinggan Tiga lapis pinggan, pasal apa Bukan makan dia panah pun Jadi kita kata kadang-kadang Budak lebih peka daripada orang tua Sebab orang tua tak erti dia punya kira-kira Nasihatlah. Kalau aku aku tak tegur Muka malu dia tapi budak-budak tegur kita pun Dah anak tegur kita pun, sengih Lepas ni kata letaklah pinggir tu. Nah, moga tak kotor lagi kan kita nasihat balik ke dia. Dia pun dapat kesipuan juga. Ha, dia tegur dia budak. Ha. Baik, kita ambil satu hadis lagi lepas tu kita kita tamatkan untuk siri ni insya-Allah. Hadis 640 sebab dia dalam bab yang sama. Kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Salamah ibn al-Aqwa Salamah ibn al-Aqwa radhiyallahu anhu bahawa seorang makan dengan tangan kiri di hadapan Nabi. Ah ha, ni awal. Ini di antara kesalahan makan guna makan tangan kiri puak. Nabi menegur. Nabi kata kul bi yaminik. Eh, saudara makan dengan tangan kanan. Sahabat ni kata la astatiq. Aku tak boleh. Kena tanya kiri juga. Dia kidal. Ha, dia panggil bahasa bahasa kita ni orang yang pakai hak hijau dia panggil apa? Kidal. Dia jawab mulut Nabi. Patutnya bila Nabi suruh makan tanya kanan, makan tanya kanan lah tukarlah kenapa makan tanya kiri? Dia jawab la astati. Saya tak boleh. Nabi kata apa? Lastata'ta. Mu mampu. Mu boleh je. Ma mana'ahul illal kibru. Mu jawab mulut aku ni sebab sombong. Apa jadi? Apa jadi tangan kau itu? Fama rafa'aha ila fih. Lepas pada itu tangan kanan dia tak boleh angkat sampai sudah. Lembek tangan. Bila sombong akan jadi benda yang tidak baik. Jadi kita ni pada jemaah sekalian, kalau orang tegur dengan ni anak-anak pelajar, kalau orang tegur kita makan tangan kiri, jangan sombolah. Eh, maaf dah, terlupa. Saya sebenarnya kidal kalau menulis, kalau baca, kalau apa, apa ni, buat kerja semua tangan kiri tapi pegang sudu pun tangan kiri juga, minta maaf. Kita tukar. Jangan sombong. Kalau sombong, ini akan jadi. Nabi kata dia mampu sebenarnya tapi dia sombong, kibur. Tak mau orang tegur, maka tangan dia pun jadi lembek. Ha, hati-hati pelajar-pelajar jangan duk wisang apa tangan lembek ni. dia lembek tangis, tak ada buat apa, apa dah kita. Dia pun tidak lagi menyuapnya makanan tersebut ke mulutnya tak boleh nak angkat dia tangan tadi. Allahu Akbar. Orang itu ialah Busur Ibnu oh nama ni. Orang ini nama dia Busur bin Ibnu Ra'il Air. Busur anak kepada gemala kambing, gemala gemala uta. Salah seorang daripada kalangan sahabat kata Nawawi saya telah menjelaskan biografinya berikut syarah hadis ini dalam syarah Sahih Muslim wallahu alam. Jadi kita pun tak ada siasat panjang. Kalau kalau nak Imanawi tak sebut nama kita pun tak cari nama. Pasal kita nak tujuan nasihat itu supaya kita tidak sombong, makan dengan tangan kanan, jangan duk ambil tangan kiri. Kesimpulan daripada hadis ini dengan ni pelajar, tulis. Kesimpulan daripada hadis ini bab ni kita kena nasihat, kita kena tegur, kita kena bimbing kalau orang ada salah makan depan kita. Boleh tak boleh? Lebih-lebih lagi pelajar-pelajar adik-adik anak-anak kita kena tegur ha, supaya mereka apa ni berhati-hati dan jaga adab ketika makan insyaallah kita sambung lagi bab 198 bab istihbabil kalami ala taam bab boleh kita bercakap walaupun sedang makan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته